Sekarang ni semua orang tengah cakap benda sama, bro ambil elektrik kalah, murah, jimat, future punya trend. Tapi betul ke murah, betul ke berbaloi, atau sebenarnya ramai orang tengah masuk perangkap tanpa sedar? Hari ni kita nak bongkar satu benda yang ramai orang tak tahu, macam mana, zero deposit offer, tu nampak cantik tapi sebenarnya buat kau bayar double dari harga sebenar. Dan kita akan tunjuk juga satu plan leasing yang boleh jimat sampai 50% untuk petrol dan maintenance. Kalau kau tengah plan nak beli atau list kereta elektrik tahun ni, please stay till the end sebab kat hujung video ni aku akan share satu trik yang boleh jimat beribu ringgit kalau kau tahu guna dengan betul. Sekarang ni Malaysia punya EV market memang tengah naik gila-gila. End of 2024 lebih dari 16,000 EVs dah register dan tahun 2025 dijangka dua kali ganda. Tesla dah masuk Malaysia, BYD makin famous dan Proton pun baru buka kilang EV dia sendiri bulan September ni. Semua orang excited dengan Green lifestyle, Style, jimat minyak dan zero emission tapi bila tengok harga ramai terus diam sebab harga EV masih tinggi gila. Satu contoh, kalau kau nak ambil Tesla model 3 harga dia boleh cecah RM180,000 sampai RM220,000. Banding dengan petrol car biasa jauh bezakan so ramai yang tengok pada dua jalan je finance atau leasing. Kalau kau ambil financing maksudnya kau beli kereta tu dengan loan bank, bank bagi duit dan kau bayar balik bulan-bulan, kereta tu milik kau. Sekarang ni bank macam Maybank, CIMB, Public Bank semua ada bagi green auto loan. Interest rate pun rendah, around 2.5% sampai 3.3% sebab kerajaan memang push rakyat guna EV. Tapi kalau ambil loan kau kena ready dengan 10% deposit dan monthly installment boleh cecah 2500 ringgit ke atas. Still, kalau kau nak pakai lama, 6 ke 8 tahun, financing boleh jadi pilihan bijak. Sekarang kita masuk option kedua, leasing. Leasing ni macam sewa kereta tapi long term. Kau tak perlu bayar deposit besar, tak payah risau pasal road tax, insurance atau maintenance, semua tu included dalam monthly payment company macam SOCAR, Goka, Flux sekarang tengah promote EV leasing asing plane. Contohnya kau boleh list BYD Dolphin dari RM2,400 sebulan, semua dah masuk. Tapi bila kontrak habis kereta bukan milik kau, kau kena pulangkan balik atau tukar model baru. So asing ni sesuai untuk orang yang suka flexibility, expats, freelancer, traveller, orang yang tak nak komit lama. Tapi sekarang kita masuk part paling bahaya. Orang nampak zero deposit Afa terus excited padahal dekat situlah game dia bermula. Dealer cakap tak payah deposit tapi dia naikkan interest rate atau tambah hidden charges. Akhirnya kau bayar lebih dari harga sebenar. Contoh simple, kereta harga RM200,000, kau ambil zero deposit plan, monthly nampak murah RM2,500 je tapi bila kira total kau dah bayar lebih dari RM230,000 dalam 7 tahun. So zero deposit bukan free deal, dia cuma nampak senang tapi sebenarnya mahal panjang. Sekarang good news pula, kerajaan Malaysia masih bagi EV tax exemption sampai 2025. Import duty, excise tax semua zero dan road tax pun tak payah bayar lagi buat masa ni. Tapi 2026 ke atas semua ni mungkin habis, so kalau nak beli EV this is the best time bro. Dan ada satu trend baru tengah masuk Malaysia, bateri leasing model. Maksudnya kau beli kereta tapi bateri dia kau sewa. This system popular gila dekat China dan sekarang Malaysia tengah test run. Dengan cara ni harga kereta boleh turun 20 ke 30%. Contoh kalau full EV price RM180 K, bila guna bateri list model kau cuma finance RM130 K je lepas tu bayar sewa bateri RM400 ke RM600 sebulan. Kalau bateri rosak company tukar, senangkan. Sekarang cakap pasal maintenance dan charging. EV memang jimat gila, tak payah tukar minyak, tak payah service engine, maintenance cost boleh turun sampai 40%. Charging station pun makin banyak. Petronas, Gentari dan TNB semua tengah pasang fast chargers, target lebih dari 1000 charging points seluruh Malaysia tahun depan. Flux dan Goka pun ada offer free charging credits dalam package leasing di orang. So range and city pun dah kurang, cuma kalau duduk kondo atau apartmen masalah pasang home charger tu masih ada sikit. Now big question, so which one better, finance or lease? Kalau kau nak pakai lama, say 6 ke 8 tahun, better ambil finance sebab at least lepas habis loan kereta tu milik kau. Tapi kalau kau suka tukar model setiap 1 ke 2 tahun atau kerja jenis mobile tak nak komit lama, leasing is the smart move sebab leasing senang, tak payah fikir pasal depreciation. Tak payah risau resal value, kau bayar, pakai, tukar, simple. Tapi ingat satu benda, jangan tengok monthly installment je, kira full cost, insurance, maintenance, battery, interest semua. Banyak orang tengok RM2,000 sebulan happy lekin total 7 tahun ni bayar RM200,000 seupah car did hain. So buat research properly before sign anything. By 2030 kerajaan target nak tengok 1.5 juta EFS kat jalan Malaysia. Banks pun tengah launch banyak green finance produk, insurance pun bagi diskaun khas untuk EV owners. So the future is electric, number up. Tapi whether it's saving money or wasting it, itu bergantung pada plan yang kau pilih hari ni. So think smart, kalau kau nak jimat duit EV boleh jadi investment, tapi kalau buta-buta ikut trend EV tu ben sakta jadi financial trap. So guys itulah real story pasal EV finance dan leasing kat Malaysia. Jangan lupa share video ni dengan kawan-kawan yang tengah plan beli kereta baru dan komen kat bawah kau rasa finance better ke list better. Let's see siapa paling bijak buat pilihan.